Keberangkatan tiba, Yang Amat Mulia Tengku Tuan Aminah binti Sultan Ibrahim, Wakil Rasmi Duli Yang Maha Mulia Permaisuri Johor ke Majlis Makan Malam Amal Tengku Laksmana Johor Cancer Foundation, Lights of Hope. Sehingga pada bulan Oktober yang lalu, Tengku Laksmana Johor Cancer Foundation telah berjaya menyalurkan bantuan kepada 3,620 orang pejuang kanser dengan menampung kos rawatan serta keperluan sebanyak 11.2 juta. Kami juga menyasarkan bantuan bernilai 1.2 juta setiap tahun untuk disalurkan kepada pejuang-pejuang kanser di negeri Johor. Jumlah ini hanya boleh dicapai dengan adanya sokongan daripada penaja-penaja yang sentiasa memberi sokongan usaha kita untuk memastikan pejuang-pejuang kanser mendapat bantuan bagi membiayai kos rawatan dan keperluan mereka.